Pagi ya. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Alhamdulillah, ini satu topik yang menarik Ustaz ya. Kerana akhir-akhir ini banyak cerita-cerita hangat tentang ramalan-ramalan kiamat. Kalau ada baru-baru ini rasanya awal tahun ini ya, katanya melihat ada cerita mengenai tentang kiamat diramalkan bulan Desember. Dan macam-macam lagi lah. Ini rasanya semua kerja-kerja musuh Islam untuk memesongkan kaedah kata ini mempercayai dengan ramalan-ramalan. Tapi bagi hamba sendiri, kalau ianya selagi dalam telemovie itu segalanya boleh dibuat. Back to the Future, Star Wars, segalanya boleh terjadi dengan begitu mudah rasanya Ustaz. Jadi mungkin ada mukadimah awal Ustaz lah mengenai dengan topik kita ni, ramalan tentang hari kiamat ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Ala amrin dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, ada penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, memang pada akhir-akhir ini ya. Bukan satu tempat atau dua tempat ataupun dalam berita-berita dan dalam filem-filem movie dan sebagainya. Tetapi bukan hanya pada 2012. Mungkin masa saya ada midami dulu nya tahun 80 hanya kiamatnya. Lepas tu mendengar lagi tahun 2000 nya. Ini 2012. Sebenarnya masalah kiamat itu bagi kita ni orang Islam ni mesti kita faham. Yang pertama, percaya kepada hari kiamat itu adalah rukun iman. Jadi bila kita ni tidak percaya kepada hari kiamat, binasa iman kita. Jadi boleh terkeluar daripada Islam. Jadi bila diberitahu yang tidak boleh kita ni percaya adalah bila diberitahu kiamat 2012 ada movie-nya. Ramai-ramailah orang melihat. Ada yang mengatakan bila kiamat tahun 2012 Desember ini, dia kiamat di dunia saja, manusia boleh pergi ke langit. Jadi seolah-olah kiamat itu langit ada kiamat, anisa kiamat. Jadi percaya kepada hari kiamat, yakin kepada adanya hari kiamat merupakan salah satu rukun iman. Tetapi bila ditanya bila hari kiamat, kita ni tidak boleh menjawab 2012 percaya hari kiamat datang. Itu adalah merosak, membinasakan akidah kita. Yang penting mesti kita percaya bila hari kiamat. Dalam hadis Nabi SAW menyebutkan diciptakan dunia hari Ahad. Hari Ahad, makanya hari Minggu tu kita bagi hari Minggu, hari Ahad tu hari 1. Isnin hari 2. Salasa bahasa Arab kan 3, hari 3. Arba hari Rabu, hari 4. Khamis hari 5. Sita Sabtu hari 6. Jumat tu hari-hari. Jadi hari Jumat itu adalah apabila berlakunya kiamat bila-bila masa yang Allah SWT takdirkan, pastinya adalah hari Jumaat. Dan diciptakan dunia oleh Allah Subhanahu wa taala hari Ahad. Hari Jumaat akan kiamat. Jadi sebelum terjadi kiamat, dia ada dua, ada kiamat besar dan ada kiamat kecil. Sebelum terjadi kiamat besar, maka berlakunya tanda-tanda kiamat kecil. Rasulullah SAW pernah ditanya oleh seorang Arab Badui, qala a'rabiyun mata as-sa'ah, qala idza ziya'atil amanah fantadri as-sa'ah, qala kaifa ida'atuha, qala idza usyidal amru ila ghairi ahlihi fantadri as-sa'ah. Ini hadis yang masyhur yang selalu kita ni mendengar. Hadis riwayat daripada Bukhari, mengatakan seorang Arab Badui bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bila datangnya hari kiamat? Maka Rasulullah SAW menjawab, apabila amanah telah diabaikan, maka tunggulah kiamat akan datang. Ditanya lagi, macam mana amanah diabaikan? Apabila sesuatu urusan diserahkan bukan kepada ahlinya, maka tunggulah hari kiamat akan datang. Ini baru satu. Jadi maknanya kalau bukan ahli kita ni berikan jawatan kepada seseorang bukan ahlinya, kehancuran akan berlaku. Apa saja mesti kepada ahli.
Walaupun itu adik kita ni, anak kita ni, keluarga kita ni, kalau dia tidak ahli, maka tidak boleh diserahkan sesuatu urusan kepada ahli, insya-Allah. Kalau misalnya agama tidak kepada ahlinya akan kacau bilau. Jadi banyak lagi tanda-tanda kiamat kecil, seperti mana akan lahirnya banyak perempuan daripada lelaki, dan sampai 1:50. 50 perempuan, seorang lelaki. Dan kuranglah kalau kita ni fikir, kurang lelaki. Kalau satu lelaki 50 perempuan, siapa akan berkahwin dengan perempuan itu? Kalau seorang lelaki banding 50. Itu tanda-tanda kecil. Tanda-tanda kecil. Manusia berlomba-lomba dalam membangunkan bangunan-bangunan yang indah, yang tinggi dan sebagainya. Anak tidak lagi mendengar kata-kata ibu bapa. Isteri tidak mendengar kata-kata suami. Banyak sekali perkara-perkara yang tanda-tanda kiamat kecil yang sudah kita lihat pada hari ini sudah berlaku. Saya membaca juga Ustaz, antara tanda-tanda kecil ini ialah fitnah akhir zaman. Seperti yang kita ketahui hari ini, banyak artikel, lebih 350 buah buku telah dihasilkan meramalkan mengenai kiamat ni. Baik dari suku Maya mengatakan 21 Disember 2012 dikatakan akhir dunia. Kemudian dalam puisi pada tahun 1555 Nostradamus juga mengatakan akhir Disember merupakan Disember 2012 merupakan hari kiamat, ya. Jadi adakah propaganda yang dihasilkan daripada penemuan sebegini dikaitkan dengan hadis daripada Rasulullah SAW, begitu juga dengan Quran? 21 Disember jatuh pada hari Jumaat. Jadi dari sini dijadikan satu isu, dijadikan satu propaganda. Adakah ini juga dikatakan fitnah akhir zaman, Ustaz? Sudah pasti itu termasuk fitnah, sebab bila berlakunya kiamat, dia tidak terus ditentukan dalam itu hari kebetulan 21 Desember itu hari Jumat, kan? Kita ni sebelum terjadi kiamat ada tanda-tanda kiamat besar. Akan keluar matahari daripada barat, biasa dari timur atau dari barat, akan keluarnya Dajjal, akan turun Nabi Isa alaihissalam, akan keluarnya Imam Mahdi dan sebagainya. Gempa bumi juga antara tanda besar. Gempa bumi salah satu tanda-tanda kecil. Banjirnya di musim kemarau, banyak gempa bumi. Macam musim kemarau tapi banjir. Kemudian banyak kita lihat orang-orang yang mulia, orang-orang yang soleh adalah jarang-jarang kita jumpai ataupun makin kurang, tetapi orang-orang yang jahat makin banyak. Dan minuman arak dianggap biasa, perzinaan dibuat secara terang-terangan. Ini semua tanda-tanda kecil. Jadi kalau kita ni, kalau ingat Tuan Haji Daud, kalau kita ni dulu rasanya kalau macam ada orang mengandung di luar nikah, barangkali bapaknya mengangkat parang kali. Minta mengizinkan ke rumah, bagai-bagai, macam-macam, dan malu, satu kampung tu malu. Tapi kalau sekarang kalau diberitahu anak di luar nikah, macam apa kan diingaukan sianunya jiranku sama jenya, macam biasa itu perkara biasa. Jadi zina yang telah terjadi di negara barat lah masanya itu macam, adalah bercium-ciuman depan-depan, seolah-olah membenarkan mana yang salah, ya. Tapi kalau kita ni alhamdulillah lah, kalau kita ni di negara kita ni lah jarang kita ni jumpa lah orang bercium-cium depan-depan. Tapi kalau kita ni bukan negara barat, negara yang selain negara kita ni, barangkali pun siapa pun pernah macam di airport kita duduk, kan, bukan negara barat, bila berjumpa antara lelaki dan perempuan terus bertakul bercium. Kalau suami isteri di berada itu lain cerita. Jadi depan-depan orang tidak ada rasa. Itu seolah-olah cium itu salam. Jadi bila kita lihat cik-cik-nya kata ni jadi alhamdulillah kita ni walaupun sudah tahun 2012 masih kita ni aman makmur, mudah-mudahan perkara seperti itu dijauhkan. Kalaupun ada terjadi itu secara tersembunyi, macam terjadinya zina, terjadinya bercium-cium dan sebagainya. Mudah-mudahan janganlah terjadi di simpang-simpang jalan ataupun dalam kereta dan sebagainya. Terjadi secara tersembunyi. Apa yang membimbangkan juga, Ustaz, mungkinkah ini juga tanda-tanda kecil kiamat yang mana akhir-akhir ini sambutan tahun baru Masihi lebih diagung-agungkan. Kalau kata ni melihat beberapa tahun lepas, katanya kamu melihat di negara barat memanglah mereka dengan bunga apinya, dengan pestanya, tapi sudah menjadi pengaruh kepada orang-orang kata ni melihat di tepi pantai dengan BBQ dan juga macam-macam pesta diadakan menunggu pukul 12.30 malam ini. Macam mana komen Ustaz ni? Inilah yang perlu kita ni bentuk kepada anak-anak kita ni,
daripada ibu bapa, daripada guru dan sebagainya. Bentuklah, mesti kita sedar bahawa tahun baru yang bukan tahun Islam, tahun Hijrah itu bukan tahun Ketani. Dan sangat-sangat menyedihkan. Saya lihat di luar negara yang berlaku kepada orang Islam, orang Melayu istilahnya. Jadi waktu 12:30 malam itu, diorang pergi ke pantai. Pergi ke pantai untuk menunggu dengan pasangan masing-masing. Untuk menunggu 12:01. 12:01 menit keluarnya bunga api dan mereka berciuman dan sebagainya. Ini telah berlaku di luar negara kita ni. Jadi di negara kita ni bila belum berlaku, alhamdulillah, tapi kita ni didik anak-anak kita ni bahawa yang kita ni raikan itu bukan yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita ni tunggu bila terjadinya tahun baru Masehi dan bila terjadi berlakunya tahun baru Islam. Jadi perkara ni mesti kita ni bekalkan keimanan dan ilmu kepada anak kita. Ini adalah tradisi barat. Adakah ini juga tanda-tanda kecil kiamat kerana telah diwarisi oleh belia-belia di Asia ini, khususnya di negara-negara Islam? Memang tanda-tanda kecil. Semua yang berlaku di luar syariat ataupun di luar kebiasaan adalah tanda-tanda kecil. Banyaknya orang-orang yang apanya Rasulullah man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kita ni tidak boleh meniru-niru kelompok ataupun agama-agama yang lain. Allah Ta'ala akan membangkitkan kita ni nanti bersama kelompok itu. Jadi bila anak-anak kita ni Quran depan yang baca, bahasa orang putih pandai ya, Quran depan pandai, sampai ke tua, sampai ke dewasa, indah pandai baca Quran. Lemahnya dalam bidang ilmu agama adalah salah satu tanda-tanda ciri-ciri kiamat kecil. Orang dah peduli lagi kepada semayang, orang dah peduli kepada keadaan persekitaran masing-masing, dengan keadaan kalau ikut barat bangga ya. Kalau ikut orang punya budaya macam hebat tu. Saya membaca juga satu artikel Ustaz mengatakan hari ini Al-Quran semakin pupus kerana banyak cara lain menggantikan Al-Quran untuk kita membacanya. Umpamanya boleh dimuat turun surah-surah dari Al-Quran dan sebagainya. Membaca menggunakan teknologi hari ini tanpa berwudu dan sebagainya. Apa komen Ustaz mengenai perkara ini? Ya begini, salah satu tanda-tanda kiamat kecil, Allah Ta'ala akan mencabut ilmu daripada dada-dada ulama. Jadi walaupun misalnya contoh sekarang ini Al-Quran zaman dulu di mashaf kan, tapi sekarang ini macam mana? Ada di sini yang terjemahannya ada, yang 30 juzuk ada, yang membacanya ada, bukan calang-calang, yang membaca Imam Sudais, imam dari Arab dan Madinah dan sebagainya. Kita ini boleh pilih, kita download dan sebagainya. Maksudnya berapa banyak pun Al-Quran ada di laptop, ada di di handphone dan sebagainya, tapi berapa banyak orang yang membaca dan berapa banyak orang yang menghayati dan mengamalkan Al-Quran. Sepatutnya kan senang, kita ni tidak payah lagi buka Quran, di laptop kita baca, di telefon kita baca dan sebagainya. Tapi kurangnya orang membaca, apalagi kurangnya orang menghayati dan mengamalkan Al-Quran, itu dicabut ilmu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang mungkin beranggapan menyimpan dalam laptop itu sebagai membawa berkat saja barangkali. Indah baca. Sebenarnya berkat kita gantung di dinding Al-Quran pun memang ada berkat. Macam ayatul kursi kita tulis ada berkat. Kita mungkin ada setengah orang dipakai jimat ayat kursi dan sebagainya kan. Tapi keberkatan itu tidak seberapa. Yang paling sempurna macam ayat kursi. Lebih ampuh baca. Kalau dibaca. Ampuh. Rasulullah siapa membaca ayat kursi 7 kali selepas sembahyang, kita ni akan diutuskan 2 orang khadam oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjaga kita ni. Terselamat katanya daripada sihir, terselamat daripada begitu juga ayat-ayat Al-Quran yang lain, kalau boleh bukan saja di mobile tetapi dalam hati kita ni. Berarti kita simpan, tidak ada masalah, kita simpan. Tetapi pengamalan penghayatan Al-Quran yang paling terbesar lepas kita baca, kita hayati. Misalnya contoh sebagai yang pun katakan tadi Al-Quran memang banyak di mana-mana, tetapi keberkatannya Allah cabut. Ada orang membaca Al-Quran tapi dia baca dengan mulut. Ada orang menghafal Al-Quran, hafal dengan mulut, bukan hafal dengan hati. Dia hafal saja, tapi dengan hati tidak. Jadi kalau kita hayati satu bismillah saja. Coba kita bayangkan, pengamalan Al-Quran, setiap amal dengan bismillah ada keberkatan. Kadang-kadang kita makan 10 kali makan,
mungkin 2 kali ada bismillah, yang 8 kali tidak ada. Jangan kita ni cerita orang lain, kita ni sendiri pun kadang lupa. Bila kita minum, kita makan, tidak baca bismillah. Kadang-kadang orang makan dengan tangan kiri, minum tangan kiri, itu perkara biasa. Padahal dilarang oleh Nabi SAW. Kalau amalkan Quran, makan adalah dengan tangan kiri, minum dengan makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan. Segala sesuatu yang dibuat dengan tangan kanan adalah mendapatkan keberkatan. Baiklah Ustaz, berbalik kepada ramalan tentang hari kiamat ini. Saya terbaca tsunami fitnah kiamat sudah bermula. Jadi mungkin dapat menghuraikan supaya barangkali pembaca-pembaca tidak salah tafsiran, di mana kita sedia maklum gempa bumi, tsunami itu adalah semua kiamat kecil ataupun amaran-amaran dari Allah SWT tentang kehidupan ini. Begitu juga di dalam internet, suara dari perut bumi keluar. Jadi sehingga dijadikan filem dan sebagainya. Jadi sejauh mana kita boleh mengukur apa yang kita nampak di dalam filem ini dengan apa yang kita pelajari dari Al-Quran itu sendiri. Okey. Jadi seperti mana tsunami yang berlaku yang terbesar barangkali pada 2004, 26 hari bulan Desember. Jadi kalau kita lihat memang ada bunyi tu sebelum hamba pun ada di sana waktu tsunami itu. Dia gempa pukul 7.59 menit. Artinya 8 kurang 1 menit. Kemudian tsunami lebih kurang dalam 8.20. Berarti 20 menit. Sebelum terjadinya tsunami, dia ada 2 kali letupan. Letupan tu yang sangat besar berbunyi. Jadi kalau kita lihat daripada kajian saintis mengenai bunyi itu, bila gempa, laut itu merkah, dia pecah. Bila pecah sampai lebih 30 km pecah itu, pecah bumi itu dengan mengeluarkan suara yang begitu besar. Bila pecah, airnya masuk ke dalam. Bila masuk ke dalam, bila bertemu kembali bumi itu, maka dipancarkanlah ombak yang begitu besar. Jadi memang ada bunyi. Ini adalah bila berlaku seperti mana tsunami, peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Coba kamu lihat, aku berikan tsunami dalam tempoh berapa saat, berapa juta manusia boleh mati, berapa negara boleh, sampai ke Thailand, sampai ke Afrika, sampai ke India, ke mana-mana. Jadi perkara itu bagi orang yang beriman untuk menambahkan imannya. Tapi bagi orang yang imannya kurang, macam yang kata tadi, sibuk dengan ramalan dan sebagainya, perlu kita ni membenahi anak-anak kita ni, keluarga kita dengan keimanan, keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kiamat yang perlu kita fikirkan, kiamat diri kita. Satu masa kita akan kiamat. Bila mati itu kiamat, respon yang seharusnya kita lakukan. Kita memberikan panduan kepada anak-anak kita ni supaya jangan tak kau pikirkan kiamat besar akan datang. Dia memang pasti, wallahu alam bila. Yang penting kita ni fikirkan bila kiamat atas diriku akan berakhir. Bila kita mati, kiamatlah. Kita tidak ada lagi guna rumah, tidak lagi guna kereta dan sebagainya. Kiamat itu pasti akan datang. Tidak ada seorang pun manusia kecuali Allah yang kekal. Jadi ulasan Ustaz dalam masa 1 minit Ustaz. Jadi sebagai kesimpulan kepada kita ni, sebagaimana tadi tsunami, gempa dan sebagainya, itu semua peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Peringatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bagi kita ni supaya kita ni ingat, belum lagi idza rujjatil ardu rajja, apabila bumi digoncang dengan segoncang-goncangnya, wa bussatil jibalu basa, dan gunung-gunung akan berterbangan. Manusia akan fakanat haba'an membatha. Apa-apaan ini? Apa telah berlaku kepada kita ni? Jadi perkara ini apabila berlaku seperti tsunami, gempa, banjir tidak tentu pasti dan sebagainya, itu adalah ciri-ciri tanda-tanda kiamat kecil yang menjadi peringatan kepada kita ni dalam kehidupan bahawa kiamat pasti akan berlaku, dan kita ni tidak boleh percaya kepada movie dan sebagainya yang mengatakan kiamat pada 21 hari bulan Desember 2012. Itu langsung kita ni tidak boleh percaya. Dan kita ni percaya tanda-tanda kiamat kecil memang sudah nampak. Sebelum tanda kiamat besar datang, tidak mungkin dunia ni akan kiamat. Untuk lebih jelas lagi, tanda-tanda kiamat itu semua terdapat dalam Al-Quran. Itu lebih pastilah. Jangan kita taksub percaya dengan apa yang
dipropagandakan sebelum ini. Yang penting perlu kita ketahui, kiamat rahsia Allah SWT ya. Tapi pasti hari Jumaat. Baiklah, terima kasih Ustaz memperkatakan mengenai dengan tanda-tanda hari kiamat. Dalam masa yang singkat, mudah-mudahan banyak informasi, banyak ilmu yang dapat kita ni perolehi daripada wawancara kita pada pagi ini. Mudah-mudahan kita akan terus diberi petunjuk dan hidayah oleh Allah SWT juga. Itulah wawancara mengenai dengan ramalan tentang hari kiamat bersama Dr. Andas Haji Ismail Haji Abdullah memperkatakannya, menjelaskan lagi supaya kita tidak akan lebih terpengaruh dengan filem-filem dan segalanya, kerana filem-filem itu semuanya boleh direka bentuk dalam apa sekalipun tentang kehidupan ini, imajinasi.